di kitab boleh lihat pada muka surat yang ke-49 pada muka surat 49 kita akan memasuki fasal yang baru daripada perbahasan puasa kata penulis kitab rahimahullah faslun al-kaffaratul uzma fasal berkenaan dengan kaffarah uzma kaffarah Sebagaimana yang saya sebutkan pada bulan yang lepas Maknanya adalah penghapusan dan penebusan dosa Penghapusan dan penebusan dosa Kita biasa dengar bacaan tasbih kafarah Ataupun dalam bahasa Arab Ia disebut sebagai kafaratul majlis Tasbih kafarah atau kafaratul majlis ini yang pertamanya tuan-tuan kena betulkan sebutan yang betul adalah kafarah bukan kifarah. Kadang kita dengar ada sebahagian orang menyebut tasbih kifarah sebenarnya yang tepat adalah kafarah. Tidak ada kifarah dalam bahasa Arab. Kafarah itu ada. Jadi kafarah sebagaimana yang saya sebutkan sebentar tadi adalah maksudnya penghapusan dan penebusan dosa. Macam kita tutup majlis sebagai contohnya dengan bacaan tasbih kafarah. Maka kita pun membaca subhanakallahumma wa bihamdika ashadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Jadi kafarah di sini adalah bagi mereka yang melakukan suatu perbuatan maksiat iaitu sengaja merosakkan puasa dengan berjima atau mengadakan hubungan suami isteri. Kalau tuan-tuan lihat di bawah itu kata penulis kitab wayajibu ma'al qada'i liṣawmi al-kaffaratu uzma Dan wajib berserta dengan qada' puasa kafarah uzma. Maksudnya orang ini dia wajib qada' puasanya dan seiring dengan kodok tu dia kena juga melakukan kafarah yang besar ini. Al-Uzma maknanya besar tuan-tuan. Dan dalam masa yang sama, وَالْتَعْزِيرُ عَلَى مَنْ أَفْسَدَ صَوْمَهُ فِي رَمَضَانِ Dan juga bukan semata wajib kodok, dia juga kena kafarah. Dan dalam masa yang sama, dia juga kena ta'zir. Siapa? kepada yang pertama man afsada fi ramadhan yauman kamilan bijima'in tamin asimin bihi li bagi mereka yang merosakkan puasa di siang hari ramadhan dengan mengadakan persetubuhan dan orang ini dia berdosa hadirin sidang jemaah dan puasanya juga adalah terbatal kalau dalam terjemahan tuan-tuan ni Pada muka surat 49 Dia kata Orang yang sengaja membatalkan puasanya Dalam bulan Ramadhan uh, Saya minta maaf hadirin dan hadirat Dia kata di sini Wajib bersama qadak puasa Ramadhan Kafarah uzma Yang tu saya betulkan balik Serta ta'zir Yang diputuskan qadi untuk Memberi pengajaran ke atas orang Yang merosakkan puasanya pada bulan Ramadhan Satu hari sempurna dengan sebab melakukan jima' yang sempurna yang berdosa dengan sebab jima' itu kerana puasa itu. Ini bahasa lama hadirin dan hadirat. Jadi bahasa yang mudah kita faham. Kalau seseorang itu mengadakan persetubuhan di siang hari Ramadhan. Maka wajib ke atasnya beberapa perkara. Ataupun terkesan daripadanya beberapa perkara. Pertama, perbuatan itu haram tuan-tuan pertama perbuatan itu haram dan ia adalah maksiat ia adalah maksiat kerana Allah kata uhillalakum lailatal siyami rafthu ila nisaikum hunnal libasul lakum wa antum libasul lahun dihalalkan untuk kamu pada malam puasa untuk kamu bersama dengan isteri kamu Mafhum mukhalafahnya diharamkan ke atas kamu pada siang hari puasa untuk bersama dengan isteri kamu. Itu mafhum mukhalafah. Atau dalam bahasa Inggerisnya di opposite meaning hadirin dah hadirat. Makna yang berlawanan. Sebab halal lawannya haram, malam lawannya siang. Jadi kalau siang kalau malam halal, maknanya siang adalah haram. Bersama dengan isteri. Jadi kalau seseorang itu bersama dengan isterinya pada siang hari puasa, itu adalah maksiat dan hukumnya adalah haram. Whillalakum lailatal siyami rafatsu ila nisaikum. Yang kedua, hadirin dan hadirat, puasa mereka batal. Siapa mereka itu? Pasangan ini. Yaitu kedua-duanya mendapat dosa. Kedua-duanya dikira melakukan maksiat suami dan isteri ini dan puasa mereka berdua adalah batal. Walaupun puasa mereka berdua batal mereka berdua wajib imsak yang ni kewajipan yang ketiga ataupun perkara yang ketiga atau kesan yang ketiga mereka wajib imsak maknanya kalau mereka bersama mengadakan hubungan suami isteri katalah pukul 10 pagi itu bukan bermakna pukul 10.30 tu apabila selesai dia dah boleh makan maggi sama-sama dah tak da. walaupun perbuatan itu membatalkan puasa betul tapi bukan makna sepuluh setengah selepas adakan hubungan tu dia pergi makan sama-sama pula. Jom bang kita dah, dah lalang batal puasa dengan persetubuhan. Saya masak asyik lemak kejap. Contoh. Tak boleh tuan-tuan. Wajib imsak. Wajib imsak. Ini pandangan dalam mazhab syafi'i lah. Wajib imsak tu maksudnya dia masih tak boleh melakukan perkara-perkara yang menyebabkan puasa terbatal sehingga maghrib. Maknanya tak boleh makan, tak boleh minum sampai ke maghrib. Waktu maghrib baru boleh dia makan, baru boleh dia minum. Ini pandangan dalam mazhab syafi'i maknanya wajib imsak kepada mereka yang batal puasanya disebabkan jima' di siang hari Ramadan. Dan yang keempat kesannya wajib ke atas mereka berdua ini untuk kodok. Wajib kodok. Iaitu wajib kepada mereka berdua suami dan isteri ini menggantikan puasa tersebut pada hari yang lain. Manakala yang kelima wajib kafarah ke atas suami saja. Jadi tuan-tuan nampak tak berapa banyak kesan daripada satu perbuatan saja. Perbuatan tadi apa dia? Persetubuhan di siang hari Ramadan. Yang pertama itu maksiat yang mana hukumnya adalah haram. Yang kedua ia membatalkan puasa. Yang ketiga ia mewajibkan imsak. Yang keempat ia mewajibkan qada dan yang kelima kafarah kepada suami sahaja isteri tak kena kafarah dan ini yang dinamakan sebagai kafarah uzma kafarah yang begitu besar kalau tuan-tuan tanya eh kenapa isteri tak kena padahal dua-dua buat betul tak tuan-tuan dua-dua terlibat maksud saya sebenarnya isu ini berlaku khilaf juga dalam kalangan ulama ada ulama yang berpendapat dua-dua kena kafarah Adapun yang saya katakan tadi hanya suami sahaja yang kena kafarah. Ini pandangan mazhab Syafi'i. ini pandangan mazhab Al-Imam Asy-Syafi'i. Al Tapi mazhab Syafi'i dia ada tak sandarannya, ia ya, ada sandarannya. Takkan kita nak keluarkan pandangan tanpa ada sandaran, mesti ada dalil. Jadi mazhab Syafi'i berdalilkan sebuah kisah. Ada satu orang lelaki ni disebut sebagai Arabi, Arab Badui pada zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam. Satu hari dia datang jumpa dengan Rasulullah. Dia kata, Ya Rasulullah. Halak tu wa ahlak tu. Binasalah aku ni dia kata. Aku telah melakukan perkara yang menyebabkan aku binasa. Nabi tanya, Wa man ladhi ahlakak. Apa yang menyebabkan kamu binasa? Maka lelaki ni jawab, Wa qa'tu qa alam ra'ati fi nahari ramadhan. Aku bersama dengan isteriku di siang hari Ramadhan. Aku bersama dengan isteriku di siang hari Ramadhan. Kemudian Nabi tanya satu soalan kepada dia. Soalan yang pertama, Nabi tanya, "Hal tajid raqabatan tu'tiquha?" Adakah kamu memiliki seorang hamba untuk kamu bebaskan? Lelaki itu kata, "Aku tak ada hamba wahai Rasulullah." Nabi tanya soalan kedua, "Hal tastati' an tasuma shahrayn mutatabi'ain?" Awak mampu tak puasa dua bulan berturut-turut? Lelaki ini kata apa? Aku tak mampu wahai Rasulullah. Dan Nabi tanya soalan ketiga. Wahal tajid ma tut'imu siti na miskinan. Kamu ada duit tak nak bagi makan kepada 60 orang miskin? Ini dinamakan oleh kita pada hari ini sebagai fidyah. Hadirin dan hadirat. Kamu ada duit tak nak bagi makan kepada 60 orang miskin? Tak ada wahai Rasulullah. Tuan-tuan nampak tak soalan Nabi tadi? Dia bagi tahu apa yang dia buat. Dia bersama dengan isteri dia. Betul tak tuan-tuan? Maknanya Nabi tahulah melibatkan dua individu ni. Tapi bila Nabi nak jatuh hukum, Nabi tanya adakah kamu, adakah kamu, adakah kamu. Ada tak Nabi cakap adakah kamu dan isteri kamu, adakah kamu dan isteri kamu, adakah kamu. Nabi tak cakap macam tu. Nabi tanya adakah kamu mampu, adakah kamu mempunyai hamba untuk dibebaskan? Adakah kamu mampu berpuasa dua bulan berturut-turut? Adakah kamu ada harta untuk beri makan kepada enam puluh orang miskin? Semuanya Nabi tuju kepada dia seorang sahaja. Menunjukkan inilah dalil mazhab syafi'i yang kena kafarah ini hanyalah suami sahaja. Bahkan kalau tanpa suami takkan terjadi hadirin dan hadirat. Hubungan suami isteri. Jadi dia sebagai pemula hadirin dan hadirat. Sebab itu dia kena. Kalau semata satu pihak sahaja dia tidak akan berlaku. Dan dia pun tidak akan kena hukuman tersebut. Jadi apa dia kafarah uzma tadi yang itu yang kita sebutkan tadi. Yang pertama apa tadi tuan-tuan? Hal tajid raqabatan tu'tiquha adakah kamu mempunyai hamba untuk kamu bebaskan Jadi kafarah yang pertama adalah membebaskan hamba Sekiranya tidak memiliki yang ni maknanya dia au au ni apa dia litakhyir untuk kita boleh buat pilihan Maksudnya bukan kena buat ketiga-tiga sekali jangan salah faham yang ni salah satu macam Nabi tanya, awak ada hamba tak untuk awak bebaskan? Lelaki ni kata tak ada. Dah tak ada, Nabi terus pergi kepada yang kedua. Macam kita pada hari inilah. Ada tak lagi hamba pada zaman kita? Tidak ada. Maka kita terus pergi kepada yang kedua sebagai yang pertama. Iaitu berpuasa dua bulan berturut-turut. Sekiranya tidak mampu berpuasa dua bulan berturut-turut. Dia boleh pergi kepada fidyah. Memberi makan kepada 60 orang miskin. Itu sahaja dua yang tinggal membebaskan hamba sudah tidak ada pada zaman kita ini. Jadi isu ni sebenarnya dia bukan kira kepada kemampuan kita yang bertanya tetapi kemampuan dia yang menghadapinya tuan-tuan. Macam Nabi tadi. Nabi tak agiu pun bila dia kata dia tidak ada. Nabi tak agiu. Nabi tak petikai. Bila dia kata dia tidak mampu. Ada tak Nabi petikai tuan-tuan? Nabi tak petikai. Nabi terus pergi kepada pilihan yang seterusnya. Jadi kalau orang tu kata dia tak mampu, dia tak ada, dia tak boleh, kita terus percayalah. Sebab bukan kira kita, kira dia. Kita memang sihat, memang kuat. Contohnya memang mampu. Dia boleh jadi tidak mampu. Saya pernah dapat soalan ni semasa saya di pejabat mufti ulah sekutuan dahulu. Hadirin dah hantar. Panggilan telefon. Oleh satu orang lelaki. Yalah. Dia tanya soalan. Ustaz, saya bersama dengan isteri saya siang hari puasa dia bagi tahu. Tapi saya memang tak mampu nak puasa 2 bulan berturut-turut. Sebab puasa ni bukan puasa biasa, puasa 2 bulan berturut-turut. Antasuma shahraini mutatabiain. 2 bulan berturut-turut ni maksimum harinya 60 hari tuan-tuan. Tapi dia boleh jadi jelah, boleh jadi 59, boleh jadi 58. Tapi maksimum harinya boleh pergi sampai 60 hari. Yang ni 2 bulan ni maksudnya bulan qamariyah lah, bulan Hijrah, bukan bulan Syamsiah. Bulan qamariyah jadi saya pun kata kepada dia, tuan, kalau tuan tidak mampu, tuan terus pergi kepada yang kedua tu. Maknanya memberi makan kepada 60 orang miskin. Jadi nak tahu kiraan fidyah boleh rujuk kepada pusat-pusat zakat. Ah, mereka ni ada kiraan fidyah. Macam kita di Kuala Lumpur ini, tuan, tuan boleh rujuk kepada PPZ, pusat pungutan zakat. Anak syarikat kepada Majlis Agama Islam Lias Kutuat. Hadirin dah hadap. Jadi PPZ, memang dia ada kiraan semasa video. Sebenarnya kalau tuan-tuan tanya bahagian mawib yang bahagian beritulmal pun, tuan-tuan akan dapat jawapan. Bahagian beritulmal lah. Itu bersama ada bahagian agihan zakat. Mereka ada jawapan. Tapi tuan-tuan tanya saya, saya tak tahulah. Berapa kadar semasa. Sebab saya, walaupun saya staf mawib, tapi saya di bahagian lain. Saya di bahagian pembangunan insan yang menguruskan akademik ataupun institusi pelajaran sahaja. Hadirin dah. Tapi saya channelkan kepada yang ada kepakaran. PPZ bahagian agihan zakat mawib. Ini mereka akan tahu kadar fidyah semasa yang diamalkan di Kuala Lumpur ni. Maksudnya berapa kadar yang mengenyangkan satu orang miskin tu. Jadi kita bagilah kepada 60 orang miskin. Jangan bagi kepada satu orang miskin 60 kali. Lain tu tuan-tuan. Sepatutnya kepada 60 orang miskin. Bukan kepada satu orang miskin dia bagi banyak 60 kali. Maknanya 60 hari dia bagi ke orang itu saja. Tidak. Tapi dalam hadis jelas. Nabi kata hal tajid ma tut'imu sitina miskinan. Dalam kitab tuan-tuan pun pada muka surat 49 tu walaupun dalam teks Arab tidak disebut tapi dalam terjemahan dia ada sebut. Yang pertama dia kata merdekakan hamba. Tuan-tuan nampak tu muka surat 49 tu merdekakan hamba. Atau jika tidak mampu puasa dua bulan berturut-turut. Atau jika tidak mampu beri makan kepada 60 orang sebenarnya lebih tepat miskin. Sebab saya suka kita terus bezakan antara fakir dan miskin supaya kita tak pening. Bahawasanya kedua-dua ini bukannya satu tetapi kedua-duanya adalah dua. Fakir miskin bukan satu, fakir dan miskin adalah dua tuan-tuan. Jadi sebab itu kalau boleh terjemah tu kita kekalkan miskin saja. Sebenarnya kalau kita sebut miskin pun fakir tu dah termasuk sebab fakir lagi susah daripada miskin. Sebagaimana saya pernah cerita kepada tuan-tuan dulu. Antara fakir dan miskin ni fakir lagi susah daripada orang miskin. Jadi kalau kita cakap miskin, Maknanya yang fakir termasuk syalilah tu. Sebab fakir ni lagi bawah daripada miskin. Tuan-tuan hadirin dan hadirat Kita tengok di sini. Orang yang merosakkan puasanya pada bulan Ramadhan dengan persetubuhan. Tapi maksudnya kalau dia puasa dia batal. Disebabkan perkara lain. Contohnya. Dia bermusafir ke. Jadi dia tidak wajib berpuasa. Betul tak tuan-tuan? ataupun dia sakit, maka dia tidak wajib berpuasa. Jadi, memang dia tak berpuasa pun pada hari itu. Kemudian, dia adakan hubungan suami-isteri. Adakah dia kena kafarah? Jawapannya tidak. Nah, itu pandangan dalam mazhab syafiqnya.